saya Cikgu Lilikian. Saya Mariana. Saya Cikgu Nesli Marjin. Nama saya Cikgu Raina. Nama saya Cikgu Markus. Oke, selamat tengah hari Cikgu. Tengah hari. Oke, jadi saya ada beberapa soalan untuk Cikgu. Oke, jadi soalan yang pertama, apakah cabaran utama yang Cikgu hadapi dalam memupuk minat membaca dalam kalangan murid di sekolah ini? Baik, berkaitan dengan soalan pertama, cabaran untuk meningkatkan minat murid membaca, betul? Ya, Oke. membaca. Antara cabaran utama adalah pengaruh media massa. So ada minat mereka lebih pada media massa, penggunaan telepon, peranti, apa semua. So bahan bacaan mereka lebih pada bahan bacaan yang ada dalam phone, dalam tablet begitu. So untuk membaca yang hard copy ya, untuk buku-buku memang agak mencabar lah untuk mereka. Jadi kalau di sekolah ini memang kami masih agak kekurangan buku lah, begitu. So itu antara kalangan lain lah cabaran utama. Jadi ramailah budak sini yang sudah ada telepon. Kalau ikut dapatan, so saya pernah buat masa selepas PKP, post PKP itu, saya minta mereka isi Google Form tentang penggunaan peranti, siapa yang ada sebenarnya. Hampir separuh murid ada milik mereka sendiri. Kalaupun tidak, mungkin yang 10% tu ataupun 20% tu dorang guna ibu bapa punya, parents punya gitu. Gitu. So itu memang sangat mencabar lah saya rasa. Pernahlah juga dorang bawa pergi sekolah telepon. Bila dibenarkan. Kalau ada aktiviti yang sesuai untuk menggunakan phone tu ya pernah. Tapi kalau ikut berkeliling sebenarnya peraturan daripada KPM memang tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan. Dia cuma ada certain masa yang mereka dibenarkan untuk guna lah. Gitu. Kalau setakatnya ada juga lah yang bawa phone untuk main game, pas tu kedapatan adalah. Setelah ini tidak berani. Tidak berani. Memang tidak berani. Ya. Ini saya rujuk kepada saya punya murid sendirilah untuk kelas saya macam tahun. Kalau untuk bahasa Melayu tahun 2, murid memang suka membaca dengan bahan-bahan yang ada di pusat sumber lah yang dibawa ke kelas. Tetapi kalau untuk bahasa Kadazan Dusun, dia memang kekurangan bahan. Jadi kalau untuk pupuk minat dia tu, saya rasa tidak juga ada cabaran sangat. Tapi yang bahan untuk membaca, kalau Kadazan Dusun memang wujudlah di sekolah ini. Kekurangan kan sih? Ya, kurang bahan dalam bahasa Kadazan Dusun. Untuk bahasa Melayu, kita ada banyak bahan dari pusat sumber, daripada bilik yang UNS sediakan itu, dan kita ada bilik bacaan di sini. Jadi sebenarnya budak suka membaca tau. Dia suka membaca, cuma kalau untuk mata pelajaran tertentu, macam saya cakap tadi, untuk Kadazan Dusun memang kurang bahan bacaan. Sebab sikit kan, jadi buku tu pun orang macam perlu bagi-bagi. Jadi buku yang sama aja begitu kan? Memang sangat kurang. Kalau di pusat sumber pun dia tidak ada, mungkin sebab dia bahasa komunikasikan, bahasa pilihan. Jadi buku yang tersedia ataupun yang boleh dibeli itu sangat terhadap kalau untuk Kadazan Dusun. Okey, cabaran utama yang saya lihat kepada khususnya kepada murid-murid yang saya ajar lah ya, tahap 1, tahun 1 dan 2. Saya melihat murid-murid yang tidak suka membaca ini, dia kalau kita tidak tarik minat dia untuk membaca, dia memang tidaklah mau membaca. Ya. Jadi apa yang dapat cabaran dia di sini adalah macam mana kita mau tarik minat dia orang untuk suka membaca. Jadi apa yang saya buat kalau di sini
saya akan berikan buku-buku yang buku cerita yang senang diorang baca lah. Contohnya macam bergambar nggak cik? Buku cerita yang bergambar, dan yang diorang suka yang buku cerita jenis komik. Oh, komik. Ya. Terdapat banyak cabaran yang kami hadapi dalam memupuk reading skill in pupils. Cabaran pertama mungkin dari segi kekurangan bahan bacaan di sekolah terutamanya. Jadi ini menyukarkan murid untuk membaca. Itu cabaran yang pertama. Yang kedua adalah cabaran dari segi sikap. Some of murid di SP Popol mereka ada sifat yang tahulah kan kalau budak-budak dorang suka bahan bacaan yang baru. Jadi disebabkan kekurangan bahan bacaan yang latest, mungkin menurunkan sedikit minat mereka untuk membaca lah. Ya, salah satu cabaran yang kita hadapi sekarang ini minat di kalangan murid itu sendiri. Mereka ini dia tidak sama dengan murid. Kalau zaman dulu mungkin dia orang tidak terganggu dengan benda lain macam handphone atau sekarang ini budak-budak lebih kepada mainan dan kurang minat membaca. Itu adalah satu cabaran yang paling kita terpaksa beri penekanan yang lebih kepada mereka, itu pun kalau mereka mau. Jadi ini salah satu cabaran yang kita hadapi dalam menumbuhkan minat. Kita ada orang beritahu buat belajar. Setakat ini tidaklah, sebab ada yang membuat itu pun bukan mereka maklum atas alasan sudah maklum. Jadi bila sudah itu kita tidak salah. Untuk soalan kedua cikgu, adakah cikgu melihat peningkatan minat membaca murid dengan adanya projek ini? Project Nook, Reading Nook itu kan. Iya, betul. Sebenarnya dia memang sangat membantu bagi murid kami, sebab dia sesuatu yang tempat yang baru bagi murid kami, dan tempat itu lain daripada keadaan yang mereka biasa di kelas ataupun di pusat semerlah. Jadi bila kami bawa mereka pergi sana, mereka sangat seronok lah. Oh, Ya. biasanya kalau di sana orang main-main kan lagi cikgu. Contoh, lepas tu orang singgah lagi dekat library untuk membaca. Kalau cikgu ada nampak lah orang. Iya, biasa kalau murid kami bawa pergi sana, mereka akan ambil buku dan mereka akan beli buku, tengok gambar, baca. Kadang-kadang diorang main juga. Ya. At least orang singgah sana untuk membaca. Ya, mereka memang suka pergi sana sebab biasanya kalau budak pergi sana kan diorang tidak terikat dengan peraturan lah. Walaupun semut dia banyak peraturan kan. So diorang akan, kalau biasanya bawa pergi sana, mereka akan rasa enjoy lah. Sebenarnya kalau itu pendapat saya, kalau lah bangunan itu digunakan sepenuhnya, saya rasa memang boleh menarik minat. Sebab tempat yang sesuai, tempat yang strategik, tempat yang cantik sebenarnya. Murid suka pergi sana sebenarnya. Cuma itulah kadang-kadang kekangan dari pihak kami adalah kawalan keselamatan murid. Itu kadang-kadangnya mungkin ada masa hanya guru yang dapat bawa.
Tapi kalau untuk mereka pergi sendiri, setakat ini masih lagi belum dapat kami laksanakan sepenuhnya lah. Begitulah. Jadi tuh perpustakaan tuh dia boleh dikatakan tertutup lah. Sekarang ini hanya dengan ada guru lah, setakat inilah. Guru yang Jadi bawa. murid tidak boleh sembarang masuk. Tidak boleh sembarang Tidak masuk. boleh, Ya, saya takut keselamatan saja lah setakat ini lah. Oke. Pandangan saya lah kan, memang dia satu yang dapat membantu tahu, sebab kadang-kadang budak ni dia suka selain daripada di dalam kelas, dia suka suasana yang baru. Macam saya ada bawa budak tu di situ. Memang kemahiran pun hari itu adalah membaca untuk bahasa Melayu. Dia orang suka suasana yang baru kan, selain daripada di dalam kelas saja, dia di tempat yang baru, dia punya suasana baru. Jadi memang dia orang suka satu yang baru kan, budak-budak kecil ni memang bagus juga lah, ataupun memang sangat membantulah tempat itu untuk budak mengubah suasana, selain daripada di dalam kelas pindah ke situ untuk baca. Cuma kekangan dia tu dia punya tempat yang sempit lah. Tapi memang sangat membantu untuk perubahan suasana murid-murid lah. Suasana yang membolehkan murid-murid tu minat membaca dia tu, dia tengok suasana baru, dia tengok lokasi baru, ada semangat baru untuk membaca lah di situ, belajar. Gitu. Lagi satu, dorang sama-sama kawan, dorang boleh bermain juga kan di situ. Betul. Okay, apabila UMS datang untuk buat projek Reading in Paradise, actually kami guru-guru pun sangat teruja, Jadi ada satu ruangan bacaan khusus untuk murid yang dipanggil Reading in Paradise. Jadi satu tempat yang sangat menarik sebenarnya, dan sangat menarik minat murid. Okay, jadi rasanya dengan adanya reading corner ini, dia sedikit sebanyak dapat menarik minat murid untuk terus membaca. Disebabkan satu environment yang baru, satu building yang baru, and then ditambah lagi dengan pemandangan yang sangat indah from the top of the rooftop kan, di atas sana. Jadi kami di SK Kokol sangat berbesar hatilah kerana program ini sedikit sebanyak boleh membantu menaikkan mood ataupun minat murid untuk membaca. Memang adalah sebab ini salah satu penambahan tempat mereka mendapatkan sumber ataupun banyak. Kalau selama ini kami hanya bergantung kepada sumber sekolah, dan ada juga lah di kerajaan desa, tetapi dia punya lokasi itu tidak berapa sesuai lah kalau masa pembelajaran, sebab kita di pasar kita tidak bayar. Kalau masa-masa pas itu memang sesuai lah itu di tempat sana tu, selain daripada kita sumber, jadi senang untuk mereka. Kita tengok bahan-bahan yang di sana pun ada lain sedikit daripada bahan sedia yang ada di pusat sekolah. Jadi itu salah satu Okey, untuk soalan ketiga saya cikgu, dengan adanya ruang pembelajaran ini, adakah yang mempengaruhi prestasi murid sekolah itu? Kalau daripada segi prestasi, kalau dia dalam macam itu kena tengok cikgu lah kan. Kalau dia berterusan menggunakan di situ dengan minat murid yang suka suasana baru, saya rasa dia sangat membantu tu. Dia boleh meningkatkan prestasi. Macam murid-murid yang belum begitu lancar membaca kan, dia suka suasana baru, kita bawa dia di situ, dan kalau bahan dia memang sesuai, happy murid-murid. Jadi saya rasa memang dia punya prestasi itu ataupun keinginan dia tu yang menyebabkan prestasi dia tu meningkat lah. Dan baru bincang dengan pensyarah tadi kan, bila dia suarakan, saya terfikir satu idea tau. Bila itu murid tahun 1, walaupun saya ajar dia matematik, tapi kami ada program intervensi murid yang belum mahir baca dan juga mengira.
awal pagi itu saya ingat akan bawa di sana. Sebab itu satu yang baru bagi dia orang kan. Bawa dia baca di sana lokasi membaca. Jadi saya rasa itu pun mempengaruhi juga dia punya hati kan. Jadi satu perancangan bagi saya lah di situ. Jadi untuk menggunakan proyek bilik itu itu. berkesan kah segitu? Oleh Sekarang. kerana kalau untuk yang intervensi belum dilakukan. Tapi kalau untuk bacaan murid tahap tahun 2 saya tuh memang baiklah. Begitu. Jadi memang betul ada meningkatkan. Ya. Jadi Boleh dikatakan iya bila ada buku-buku tertentu yang mereka rasa mereka tidak dapat cari daripada perpustakaan sekolah lah. Sebab macam sumber sekolah pun kita masih ada kekurangan buku, memang kekangan itu antara katakan lah. Kemudian kita ada satu lagi perpustakaan negara, bilik bacaan desa lah. Sana mereka ada banyak bahan lain. Jadi yang kita punya nih sekarang rasanya masih boleh diperbaiki untuk dapatkan bahan yang sesuai, dan tidak mustahil untuk murid boleh tingkatkan ilmu dorang, pengetahuan dorang di sana lah. Segera ada buku yang bersesuaian lah. Gitu. Kalau prestasi murid, Contoh kalau dalam bahasa English gitu, cikgu nampak dia punya soalan, dia punya prestasi. mungkin slightly sebab kebanyakan buku-buku di sana saya tengok banyak yang bahasa Inggris. Ya, Jadi memang ada prestasi lah kan. iya, sedikit sebanyak. Sedikit saja. Sedikit sebanyak menyumbang kepada peningkatan minat, sebab murid suka sesuatu yang baru. Di dalam ruangan sudut pembacaan itu pun dibekalkan buku-buku yang tidak ada di pusat sumber sekolah, jadi satu bahan bacaan baru untuk mereka. Jadi program ini meningkatkan minat di kalangan murid untuk membaca. Daripada peningkatan minat itu mungkin menuju kepada pencapaian lebih baik dalam akademik. Kan kita mengharapkan begitulah. Oke. Sudah pasti ini akan memberikan ruang peningkatan murid-murid berbeda dengan sumber atau ilmu yang baru dengan bahan-bahan pendidikan yang baru bersama itu tidak tergantung pada proses sekolah pun dengan bahan terhadap juga dan mungkin ada yang tidak sesuai. Jadi dengan adanya tempat ini kita dapat bahan pembelajaran yang baru seperti ini, dan ini sudah semestinya akan memberikan pengetahuan baru di pengetahuan belajar. dan soalan seterusnya, adakah terdapat sebarang penambahbaikan yang diperlukan yang boleh pihak kami lakukan untuk meningkatkan kualitas? Oke, memang ada. Kalau beberapa minoritas saya masuk buat tempat itu. Setakat ini saya nangkap bahan bacaan semua dari dalam bentuk. Mungkin kita boleh bahan-bahan bacaan dalam bentuk elektronik. Kalau ada itu mungkin lebih menarik perhatian murid. Kalau sekiranya dapat tapi di tempat pun macam tidak sama. Ya, jadi panas. Ya, ada masalah ya. Kalau kita belum tarik buat itu pada rumah itu semua itu lebih pasti. Itulah kalau ada bahan itu mungkin jadi Boleh dipertimbangkan. Iya. Dibuat ada Kami untuk meningkatkan quality project itu. Oke, sekarang ini di pihak sekolah kami sudah rangka satu projek bersama dengan Persatuan Ibu Bapa dan Guru. Kemudian ada satu lagi selain daripada Persatuan Ibu Bapa dan Guru, dia ada PIBKS, Persatuan Ibu Bapa Guru bersama Community.
dan swasta gitu. Jadi zon sekolah ini, kawasan sekolah sudah dibahagikan pada beberapa zon ikut kampung asal murid itu. Jadi di sana tuh adalah dijaga oleh ibu bapak murid daripada Kampung Okol dan Sinagang. So mereka sudah ada beberapa cadangan untuk bantu untuk cantikkan kawasan itu, bantu untuk kebersihan, menceriahkan, dan mungkin kalaulah pihak kamu minta bantuan daripada ibu bapak itu tidak mustahil juga mereka boleh bantu banyak. Jadi itu antara yang sudah dirancang lah, sudah ditetapkan sudah kawasan itu semuanya. Oke, jadi yang pihak PIBJ itu dorang suka juga lah dengan tuh perpustakaan. Suka. Kalau sini dipanggil Pondok UMS tuh. Pondok ya. Pondok UMS dibilang. Jadi dorang pun tahu lah yang orang UMS yang buat. Tahu kewajiban itu. Oke. Betul ada meningkatkan. Jadi untuk seterusnya cikgu, apakah penambahbaikan yang cikgu artikan yang boleh dilakukan oleh pihak kami untuk meningkatkan lagi kualiti projek kami? Satu yang saya mau sebut, kalau boleh barangkali dalam jangka masa yang panjang ada kos yang lebih banyak, boleh pelbagaikan bahan bacaan itu bukan saja yang buku-buku lah, mungkin yang digital ke apakah kan, boleh juga di situ. Kemudian satu lagi, kalau ruang itu lebih luas, banyak kelas boleh guna. Sekarang ruang dia agak ini kan terhad. Terhad. Jadi kalau guru bawa murid yang ramai memang kurang sesuai lah begitu. Sempit kan juga panas lagi betul, gitu. betul. Juga gitu. Iya. Jadi kalau macam projek Nilam di sekolah ni ada lakukan juga kan cikgu? Inilah memang kami berjalan, cuma dia berlaku di dalam kelas. Satu, masa rehat. Sorry mau terbatuk. Bagus juga untuk Nilam sebenarnya saya rasa, sebab dia buku lain daripada di pusat sumber kan. Iya. Cuma satu lagi kekangan dia tu ruang untuk murid itu ke situ. Iya betul. Sebab biasa jam 7 pagi kami satu minggu tu full lah. 7.20 kami mula belajar. Tapi jam 7 2 hari kami ada sukan, exercise, latihan kan. Kemudian maksud saya latihan tu macam dorang senaman pagi lah. 2 hari lagi tu kami ada bacaan sivil dan juga Nilam tu lah di sini sebelum masuk 7.20. Itulah mau cari masa di mana yang sesuai untuk guna tempat tu. Banyak cabaran juga. Sebab kita punya lokasi ni berjauhan kan. Iya. Dari satu tempat. Lepas tu jauh pula ke atas ni. Tapi itulah yang satu saya terfikir tadi, intervensi untuk murid tahun 1 sebelum jam 7 tu sampai, ramai yang sudah datang awal kan. Cikgu kena korban sikit lah saya rasa bawa di sana. Sebab dia punya situasi pun, dia punya suasana pun sangat kondusif juga kalau murid yang sikit. Okey, untuk soalan keempat, adakah terdapat sebarang penambahbaikan yang cikgu perhatikan boleh dilakukan oleh pihak kami untuk meningkatkan kualiti projek ni? Penambahbaikan so far yang saya dapat lihat bagi saya lah, biasa kalau bawa murid pergi sana mereka komplain panas lah. Panas mungkin kipas tidak berapa dapat tampung dia punya ruang kan. Dan mungkin kena tambah dia punya meja atau kursi lagi. Sofa lah yang itu. Sofa itu Dan mungkin juga keselamatan untuk yang tangga yang naik pergi atas tu. Keselamatan. Ya, sebab kalau murid tahap 1 biasa kalau naik tangga tu sangat stiff kan, so takut jatuh. Ya betul. Sebab saya nampak, saya pun di sana masih berlicak kalau hujan. Jadi meletak simen kan. Ya. Projek mini perpustakaan ini yang organized by UMS sangat baik sebenarnya. Cuma ada sedikit
penambahbaikan yang mungkin boleh kita ambil kira. Mungkin dari segi keselesaan murid sewaktu membaca. Okay, mungkin boleh dibekalkan dengan kemudahan seperti kipas. Jadi mungkin lebih selesa murid-murid untuk membaca lah. Dan kalau kita sedia maklum, murid di SK Kokol satu kelas macam kelas saya kan di tahun 5 ada 39 murid. 39 murid ramai. Jadi ada kekangan di sana. Sekiranya saya ingin membawa semua murid pergi ke reading nook dalam masa yang sama. Jadi mungkin di sana kita tidak boleh pergi sekaligus lah sebab 39 murid. Jadi kapasiti dia sangat ramai, jadi dia tidak menampung. Okay, jadi mungkin kita buat penjadwalan lah. Begitu. Jadi kekangan dia di sana lah sebab murid di SK Kokol average dalam 30 hingga 39 in one class. Satu kelas. Ramai kami ni dalam satu kelas. Jadi itu kekangan yang kami hadapi lah. Ya, jadi soalan terakhir, apakah bentuk bantuan yang Cikgu fikirkan sekolah ini sangat perlukan untuk meningkatkan kualiti pendidikan di sekolah ini? Oke, prasarana lah. Maksudnya facilities untuk maksudnya macam tempat sekarang nih, kalau pusat sumber pun kita ada pusat sumber. Soalnya pusat sumber kita nih adalah kelas. Yang di Upaswai. So di Upaswai kita masih ada banyak keperluan untuk bilik-bilik tertentu. Jadi pusat sumber nih hanya macam sementara di sana lah. So kita mau dapatkan bangunan ataupun kawasan-kawasan tempat-tempat untuk buat jadikan satu tempat murid untuk dapatkan ilmu itu kira macam agak mencabar macam. Jadi mungkin kami perlu bantuan prasarana. Jadi boleh dikatakan kelas di sekolah ini dia tidak cukup lah. Kalau untuk setakat yang tahun 1 hingga tahun 6 ya, tapi untuk bilik-bilik tertentu tidak cukup. Misal kata macam makmal sains kami tidak ada. Oh, tidak. Tidak. So kami semua yang kemudahan lain tu guru kosa sediakan lah, bawa masuk ke dalam kelas begitu. So itulah. Terpikir pula saya, kalau ada kadang-kadang murid ni kan dia suka satu yang cikgu yang baru tak? Kalau ada lah yang barangkali yang dari UMS yang ada program tertentu yang dia datang khusus untuk bimbing murid baca ataupun apa-apa aktiviti yang memang meningkatkan prestasi pelajaran diorang lah. Tidak semestinya membaca saja kan. Kalau yang sudah pandai membaca itu mungkin ada aktiviti lain yang bersesuaian untuk mempertingkatkan lagi ilmu sedia ada di orang. Untuk menilai minat-minat mereka kan Cikgu. Betul. Okay, jadi itu saja saran daripada saya. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Sumbangan? Ya, bentuk bantuan. Bentuk bantuan. Okey. Salah satu bentuk bantuan ataupun sumbangan yang diberikan oleh UMS, contohnya projek Reading Nook, perpustakaan mini di SK Kokol adalah satu bantuan yang sangat besar untuk sekolah kami, which is we are so thankful for that. Dan mungkin pada masa akan datang bantuan dari segi collaboration, mungkin UMS mungkin boleh buat satu program bersama-sama dengan murid, mungkin program sehari khusus untuk meningkatkan contoh macam minat membaca di kalangan murid, ada program yang menarik. Jadi murid pun lebih teruja untuk belajar lah. Jadi program, and then mungkin bantuan dari tambahan bahan bacaan supaya lebih meningkatkan minat murid untuk membaca. Mereka tidaklah begitu boring sebab kekurangan bahan bacaan di sekolah.
mungkin dari segi itu mungkin boleh dipertimbangkan. Oke. Oke, saya rasa sampai sana saja soalan kami. Jadi Cikgu terima kasih. Oke, sama-sama. Thank you, Your Mas. Oke. Oke, salah satunya bantuan bahan pembelajaran selain pada bahan bacaan itu bahan-bahan lain yang kita perlukan dalam ini. Ya, contohnya apa ya? Bahan kayak bahan apa tadi? Digital. Bahan digital. Kemudian mungkin juga kalau dapat dari segi tenaga untuk mendidik mereka mungkin masa pas kelas itu ataupun minggu sebagai kelas pertama mereka. Itu selalu satu cara untuk Jadi itu saja soalan dari saya. Terima kasih. Sangat perlukan kah? Boleh kasih ini macam soalan menyeluruh. Sangat perlukan untuk politik pendidikan. Ya. So far sekarang kami digalakkan untuk menggunakan media untuk pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Apa yang saya nampak kalau saya lah mungkin perlukan laptop di kelas lah untuk budak boleh akses dalam kelas masa pembelajaran. Sebab sekarang ni kami cuma ada TV saja, screen TV, tapi itu kalau kita pasang di akan satu kelas yang anukan. So mungkin ada few students yang mungkin kita boleh bagi extra exercise untuk pengayaan yang menggunakan itulah bagi saya. Okey, itu je Cikgu. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Thank you. Saya perlu lagi yang satu, yang Cikgu satu panggil dia. Oh, tidak perlu sebab meeting kan Cikgu. Iya. Coba Raina.